Dalam pada itu, rakyat berharap sumbangan tunai rahmah dapat dinaikkan khususnya keluarga yang mempunyai anak ramai. Batu lah naik lah. Macam kepada kajak kata, oh, kerja oh, sibu setengah tu boleh sebulan kan naik tu kan boleh RM2,000. Rasa suka sikit. Gaji minimum. Haa, dia baik lah. Kos tinggi. Orang nak ramah tu buat kita ni. Duduk so kelami. Cucu sore pegang cucu. Itu kerja wadok ke. Wadok agak gantung anak. Oh, nak beli bergah, nak beli bunga, minyak, berapa. Mikirlah nak pakai sesuatu benda tu. Kena fikir dulu. Ha. Kalau orang seni tak apa. Kalau susah ni tak. Susahlah, payahlah sikit. Nak makan hari ni, desok. Ha, gitu. Jadi, kalau dia nak beri bantuan macam dengan kursara hidup tu, biar lebih sikit pada setara tak apa. So, gitu. Cukuplah kalau dia bantu gitu. Tujuh orang anak bolehlah 1,200 tahun lah. 1,200 4 kali boleh tahun. Cukup tak? Cukup lah. Cukup tapi boleh menampung lah. Pagi tu 20 lebih dah anak sekolah ramai. Malah pagi baby pun ngasih juga pun lagi. Saya sore tujuh orang. Tapi kalau boleh, kalau dia boleh tambah lagi kok. Boleh lah tambah sikit-sikit. Kenapa?